Bersiap sedia untuk mengasah minda, mengatur langkah dan merebut hadiah wang tunai dalam Tuah 13. Bersama hos anda, Huda Ali. Selamat kembali dalam Tuah 13, sebuah rancangan permainan yang menguji minda anda dan sekaligus memberi peluang untuk ahli pasukan kita memenangi wang tunai sehingga $13,000. Saya sebenarnya dah tak sabar nak berkenalan dengan ahli pasukan kita pada hari ini. Mari kita jangan buang masa, kita menjemput mereka tampil ke hadapan. Dipersilakan para peserta kita. Itu dia. Wow, sila memperkenalkan diri anda. Hai, nama saya Nur Hayati. Saya berusia 43 tahun, bekerja di sebuah syarikat engineering dan saya gemar menonton filem-filem Bollywood dan juga arwah Tan Sri P. Ramlee. Hai, nama saya Muhammad Ismail. Saya berumur 49 tahun dan bekerja sebagai seorang pegawai operasi di sebuah syarikat logistik. Minat saya menonton sukan dan juga mengembara bermotosikal. Hai, saya Muhammad Ali. Saya baru bersara daripada perkhidmatan awam. Saya berumur 56 tahun. Saya suka berbasikal dan juga berlari-lari anak. Dan saya dapat tahu yang anda pergi ke audisi sewaktu selepas nikah. Baru lepas nikah atau macam tu? Sehari selepas majlis pernikahan, ya. Oh, sehari selepas majlis pernikahan, Ya. anda bukan pergi honeymoon, anda terus datang audition untuk Tuah 13. Ya, betul. Hari ini sepatutnya dengan suami tapi sebab-sebab tertentu suami tak dapat hadir. Jadi saya memanggil ipar saya untuk ganti dia. Oh, tidak mengapa. Semangat tetap sama. Okey, dah bersedia semuanya? Ya, sudah. Mari kita lihat 8 topik yang akan dipertandingkan malam ini. Anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik yang anda rasa macam anda tak sempat nak buat kajian. Ya, kita sudah berbincang. Okey, kalau dah berbincang, kita lihat dahulu cara-cara untuk singkirkan 2 topik ini. Silakan. Pemilihan topik. Peserta harus menyasarkan untuk memanah 2 nombor yang mewakili topik yang tidak diingini. Bila anak panah terkena pada satu-satu nombor, topik itu akan disingkirkan walaupun ia bukan pilihan peserta. Namun, jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Selamat memanah. Itu dia cara-caranya. Siapakah kapten? Saya. Okey, yang cantik manis kapten. Dan siapa yang akan memanah hari ini? Saya. Ali. Ya. Anda ingin singkirkan topik yang mana satu dahulu? Nombor 2, alam kita dan juga tokoh personality nombor 3. Okey, nombor 3 dan juga nombor 2. Ingat ya Ali, nombor 2 dan juga nombor 3. Kalau susah sangat, aim aja bintang tu. Boleh. Kalau dah bersedia, Ali, go. dipersilakan. Yes! Wow! Baiklah, anda ingin singkirkan yang mana dahulu? 2 ataupun 3? Alam kita nombor 2. Baiklah, maknanya anda harus memanah nombor 3 ataupun bintang sekali lagi. Go Ali, go! Bintang! Oh, sekali lagi. Ini bermakna anda berjaya untuk singkirkan nombor 3 juga, betul? Ya. Okey, mari kita lihat. Itu dia alam kita dan juga tokoh dan personality. Inilah dia 6 kategori yang akan dipertandingkan. Singapuraku, Warisan Nusantara, Sihat Segar, Detik Sejarah, Persada Hiburan dan juga Jelajah Dunia. Happy Yes! Sekarang ni anda harus pilih pula seorang selebriti Tuah 13 yang bakal membantu anda hari ini. Dah bersedia untuk bertemu dengan mereka? Sudah? Ya! Selebriti Tuah 13. Pom pom pom. Itu dia. Taraku caca. Dipersilakan Zuhairi, ahli muzik kita. Penat? Tarik nafas dulu. Penat. Jauh perjalanan. Jauh. Okey. Untuk kakak ni, awak suka P. Ramlee kan? Dengar-dengar. Saya ada satu lagu untuk anda. Wow. 1, 2, 3, 4. Bunyi gitar, irama twist, sama-sama 13,000 sis.
Spontan ke? Spontan ke dah minggu lepas lagi dah praktis? Dari Azali lagi. Wow, hebat. Level anda memang bukan biasa-biasa. Fahana, silakan anda pula. Hayati, tadi awak suka P.Ramlee. Saya dengar awak suka Bollywood. Betul. Okey, one for you. Oh, Hayati. Tengoklah sini. Pilihlah saya. Confirm tak rugi. Hebat. Wah, ini bermakna Izian dan Noman anda harus up the game. Tak boleh. Nampak nak Izian? Tak boleh. You can do it, Izian. Okey. Kena calm the situation. Okey, silakan. Okay, Izian ni simple je lah. Izian datang bukan sendiri. Tapi pilih yang paling berseri. Simple. Kalau abang pantun kita? Saya tak boleh nyanyi. Kalau nyanyi dia mahal. Oh, ya betul. Jadi saya berpantun seperti biasa. Ya. Pantun. Di tengah ilham. Buat baik berpada-pada. Buat jahat jangan sekali. Jangan ditunggu, jangan ditunda. Biar Norman bantu kendali. So, buat jahat boleh berkali-kali. Jangan sekali. Oh, jangan sekali. Berkali-kali lah. Berkali-kali lah boleh buat. Jangan sekali. Bahasa Melayu fail Jangan sekali maknanya jangan sekali. Oh, jangan sekali pun buat. Okeylah, kita serahkan pada ahli pasukan kita untuk pilih. Silakan. Macam mana? Tengok Okey, tadi ya. joget Bollywood tu bagus. Bunyi gitar. Kita satu perempuan. Tapi kita pilih Norman lah. Nak yang berseri. Pasal pantun. Nak artis Bollywood. Boleh? Okey. Setuju? Setuju. Okey. Pilih Norman. Oh, okey. Anda sebulat suara untuk memilih Norman. Abang pantun kita dipersilakan, Norman. Wow. Oh, pantun. Seluar anda sama dengan baju saya. Ada tali-tali kita. Hebat. Okey. Saya kasih anda berkenalan untuk fikir strategi anda untuk pusingan-pusingan nanti. Baiklah, kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam Tua 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Para peserta dah bersedia ke belum? Sudah. Kalau dah bersemangat, mari kita lihat 6 topik yang bakal dipertandingkan pada hari ini. Singapuraku, Warisan Nusantara, Sihat Segar, Detik Sejarah, Persada Hiburan dan juga Jelajah Dunia. Kalau anda dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan dalam pusingan yang pertama. Silakan. Pusingan pertama, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Setiap anggota pasukan harus menjawab secara individu dalam masa 15 saat. Bagi setiap soalan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul setelah masa menjawab tamat. 1 bintang diberikan bagi setiap jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan layak untuk memenangi $1,500 jika 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Semoga berjaya. Itulah dia cara-cara permainan bagi pusingan yang pertama. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Sekolah perempuan tertua di Singapura telah dibuka pada tahun 1842. Sekolah apakah yang dimaksudkan? A. Sekolah St. Margaret's. B. Sekolah Menengah CHIJ. C. Sekolah Perempuan Nanyang. D. Sekolah Perempuan Cina Singapura. E. Sekolah Perempuan Raffles. F. Sekolah Perempuan Methodist. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat, Kapten. Siapakah yang anda rasa telah memilih jawapan yang tepat? Ismas. Ismas. Sebenarnya Ismas dan anda
menjawab sama, E. Ismas, kenapa anda jawab E? Raffles datang ke Singapura pada tahun 1819. Jadi mungkin kalau sekolah perempuan tertua, bermakna sekolah perempuan yang pertama, mereka ambil nama Raffles. Bukan anda saja yang memilih E. Norman juga memilih E. Kenapa Norman? Saya antara sekolah St. Margaret's dengan Raffles. Mari kita lihat. Itu dia. Tiada siapa yang dapat jawapan yang betul. Ini bermakna saya harus aktifkan kuasa bintang. Kuasa bintang hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Lampu studio merah akan menyala jika tiada anggota pasukan berjaya memberikan jawapan yang betul. Pasukan boleh aktifkan kuasa bintang bagi memberi laluan kepada para selebriti sampingan untuk memilih satu jawapan daripada senarai pilihan yang tinggal secara sepakat. Jika jawapan selebriti itu tepat, pasukan akan mendapat satu bintang. Sebelum tu mari kita singkirkan C dan juga E. 15 saat anda bermula dari sekarang. Tadi Norman cakap pasal St. Margaret's kan? Isi dia kan? Antara tu dengan... Terus nampak macam Methodist, macam pun kan? Ya, macam memanggil. So kita nak set on Methodist. Margaret. Margaret kan? Kita ikut Norman gitu. Okey, mereka kuncikan A. Mari kita lihat sama ada selebriti telah membantu anda untuk mendapatkan satu bintang. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu jawapan yang betul. Tanya, untuk soalan pertama ni anda telah mendapat satu bintang. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik warisan Nusantara. Silakan. Apakah penjodoh bilangan bagi perkataan ijazah? A. Helai. B. Keping. C. Bidang. D. Gulung. E. Lembar. F. Naskah. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda pilih? Ismas? Anda telah memilih D, segulung ijazah. Rasanya masa sekolah dulu pernah terdengar lah segulung ijazah. Kita harus belajar tinggi-tinggi untuk mendapatkan segulung ijazah. Ingatan abang segulung ijazah. Sekarang saya nak tanya Norman. Ya. Tadi anda telah letak D, tapi pada saat-saat akhir anda tukar B pula. Saya mula-mula memang pilih D segulung. Terus ingat-ingat balik, tak semua ijazah kita gulung. Dia macam... Kita terlihatlah sama ada segulung ijazah ataupun sekeping ijazah. Mari kita lihat. Itu dia, jawapannya adalah D, segulung ijazah. Maknanya Kapten anda telah memilih orang yang tepat. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 4 bintang untuk soalan yang kedua. Norman ingat segulung ya. ijazah. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Apakah nama hormon yang mencetuskan rasa tenang serta merangsangkan emosi positif seperti kebahagiaan dan cinta? A. Oksitosin. B. Endorfin. C. Serotonin. D. Leptin. E. Dopamin. F. Adrenalin. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Norman? Norman. Norman jawab A, Norman. Jadi kenapa akhirnya anda pilih A? Sebab saya macam jatuh cinta dengan A. Wow. Nampaknya dia jatuh cinta. Oh, Dia pula yang bercinta dengan hormon skrin ni. Terlalu banyak oksitosin. Kalau Muhammad Ali pula, anda memilih B, endorfin. Kenapa? Pasal saya tahu saya kalau endorfin tu memberi kebahagiaan.
dan akan semula jadi akan menjadi kecintaan. Oh, bila bahagia kita bercinta, ya. Kapten, anda masih mempunyai kuasa kapten. Adakah anda ingin menggunakannya ataupun anda ingin simpan? Saya ingin menggunakannya. Kuasa kapten hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Setiap peserta akan berkongsi sebab di sebalik pemilihan jawapan masing-masing. Sebelum jawapan sebenar didedahkan, kapten pasukan boleh aktifkan kuasa kapten untuk menukar jawapannya. Anda boleh menukar jawapan anda sekarang, silakan. Sebelum saya tunjukkan jawapan yang betul, saya nak tanya selebriti. Kalau Zuhairi, bila homo-homo cinta tu, anda rasa macam mana? Aduh, salah orang ke cakap pasal cinta. Baru putus cinta ke? Jangan gitu. Jangan. Actually, kita macam bola bahagi. Soalan ni a bit tricky sebab endorfin memang kita tahu. Dia menyebabkan rasa senang. Tenang. Tapi rasa bahagia dan cinta tu another issue. Tapi selamat B lah. B, selamatlah. Mari kita lihat sama ada jawapan B tu selamat ataupun tidak. Itu dia jawapannya A. Nampaknya Norman, tahniah. Sekarang baru kita tahu semua kalau kita ada masalah hormon kita nak cari siapa. Kita cari Dr. Norman. Anda telah mendapat 2 bintang. Tahniah. Kapten, sekali lagi pemilihan yang tepat, ya. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Detik Sejarah. Silakan. Semasa Perang Dunia Kedua, mendiang Ratu Elizabeth II dari United Kingdom berlatih dan menjalankan tugas sebagai apa? A. Mekanik. B. Jururawat. C. Penterjemah. D. Kerani. E. Askar. F. Tukang kayu. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah meneka dengan tepat? Ali, mungkin? Ali. Sebenarnya anda bertiga memilih B. Norman seorang sahaja yang memilih D. Ali, kenapa anda pilih B, jururawat? Saya pernah melihat dekat YouTube. Oh. Sebelum jadi permaisuri, dia Seorang bertugas sebagai jururawat. Kalau selebriti pula macam mana? Kita antara mekanik atau askar. Correct. Sebab ada satu saya pernah ternampak, dia pernah kena tembak satu kali tau. Dia Dia lagi garang lah daripada jururawat. Dia macam boleh fight punya. Maybe she train under mekanik tapi kat dalam army. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia jawapannya mekanik. Maknanya Zuhairi. Sebab saya pernah terbaca mekanik. Dia nak membantu tapi kalau secara logik, takkan dia nak pergi dalam perang. So, dia membantu dari segi lain, jadi mekanik. Sebenarnya, beliau menjalani latihan sebagai driver dan juga mekanik dan merupakan puteri pertama dalam Royalty British yang berkhidmat untuk negara lah dalam tentera. Okey, maknanya anda tidak mengumpul sebarang bintang untuk soalan yang keempat ni. Tidak mengapa, anda ada 2 lagi soalan. Kita cuba sekali lagi, terus bersemangat. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik persada hiburan. Silakan. Siapakah penyanyi lelaki pertama yang dikurniakan Anugerah Biduan Negara di Malaysia pada tahun 2000? A. Jeffrey Dean. B. Ahmad Jais. C. M. Nasir. D. S. M. Salim. E. Abdullah Cheat. F. Dahlan Zainuddin. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Norman? Sebenarnya anda
berempat semuanya pilih sama SM Salim. Tapi semua kenal tak? Saya tak kenal Dahlan Zainuddin. Awak tak kenal Dahlan Zainuddin. Kalau anda bertiga? Yang kita tahu SM Salim dia berpangkat Tan Sri. So ada kemungkinan besar dia dapat anugerah biduan tu. Dia ikut pangkat tak salah saya lah. Mari kita lihat sama ada mereka semuanya dapat jawapan betul ataupun salah. Silakan. Itu dia. Anda semuanya salah ya. SM Salim pernah dikurniakan anugerah biduan negara, tetapi yang kedua pada tahun 2013. Yang pertama adalah biduan Ahmad Jaiz. Tidak mengapalah, tiada bintang yang dikumpulkan. Okey, mari kita lihat soalan dalam topik jelajah dunia. Falafel ialah sejenis makanan yang berasal dari Timur Tengah. Apakah bahan utama falafel? A. Gajus. B. Kacang dal. C. Kacang tanah. D. Kacang kuda. E. Kacang hijau. F. Badam. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Okey, Kapten, siapa yang anda pilih? Ismas. Ismas, kenapa anda pilih D? Kacang kuda. Ikut hukum eliminasi, saya eliminate yang lain, tinggal kacang kuda je. Saya pernah teringat macam falafel ni diolah dengan segalanya pakai kacang kuda. Adakah falafel tu diperbuat daripada kacang kuda? Mari kita lihat. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Wow, anda bangkit Untuk soalan yang terakhir ini anda telah mengumpulkan 5 bintang. Tahniah. Dan ini bermakna anda telah mengumpulkan 12 bintang dan sekaligus mendapat $1,500. Tahniah. Wow. Satu permulaan yang agak baik. Okey, saya kasih anda berehat dahulu. Kita akan kembali selepas ini dalam pusingan yang kedua. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang kedua. Sebelum kita mulakan, mari kita lihat dahulu jumlah wang yang telah dikumpulkan setakat ini. Itu dia $1,500. Tahniah. Dah bersedia semuanya? Boleh. Kalau dah sedia, mari kita lihat cara-cara permainan dalam pusingan yang kedua. Silakan. Pusingan kedua, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Bintang-bintang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama boleh digunakan untuk menyingkirkan pilihan jawapan yang salah. Satu bintang hanya boleh menyingkirkan satu pilihan jawapan yang salah. Pasukan boleh peruntukkan berapa bintang yang mahu digunakan bagi setiap soalan sehingga semua jumlah bintang digunakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan memilih jawapan bagi setiap soalan. Bagi setiap jawapan yang betul, pasukan menerima $500. Semoga berjaya. Itulah dia. Mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan dari pusingan pertama tadi. Itu dia 12 bintang. Baiklah, untuk soalan yang pertama ni berapakah jumlah bintang yang ingin anda gunakan? 2. Kita akan gunakan 2 bintang untuk Singapuraku. Mari kita lihat soalannya. Mahkamah Sivil ialah mahkamah yang membicarakan pelbagai jenis pertikaian. Berapakah bilangan mahkamah sivil yang ada di Singapura? A. 4. B. 6. C. 8. D. 10. E. 12. F.
14. Baiklah, mari kita singkirkan dua jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Tak pasti. Semua tak pasti. Semua tak pasti. Adakah yang pernah pergi? Tak pernah. Tak pernah. Jangan. Bukan aib sendiri ya kalau itu. Rasa firasat lebih kuat ke 6 ke 8? 8. Atau 8. Okey. Okey. Kami kuncikan C, 8. Okey, kita kuncikan jawapannya 8. Ini ikut firasat ke, memang tahu ke macam mana ni? Rasanya semua memang tak tahu. Tak Jadi, tahu. Kalau selebriti? Dulu adalah kisah sama menyaman. Sendiri tau. Sama Siapa sendiri. yang kena saman ke awak yang kena saman? Saya saman diri saya sendiri. Oh. Nampak tak? Tapi saya rasa 10 lah mungkin. Mari kita lihat sama ada anda mendapat jawapan yang betul ataupun tidak. Itu dia, jawapannya adalah 12. Siapa sangka ya, di Singapura ni banyak kes sivil. Sebenarnya di Singapura ni ada 12 mahkamah sivil, 8 mahkamah jenayah dan juga 3 mahkamah rayuan. Nampaknya tiada wang yang dikumpulkan dalam soalan yang pertama ni. Tidak mengapa, anda ada 10 lagi bintang. Untuk soalan yang kedua ni, anda nak gunakan berapa bintang? 1 bintang. 1 bintang. Mari kita lihat soalannya. Dalam seni batik Nusantara, motif mega mendung berasal dari wilayah mana? A. Bali, B. Cirebon, C. Yogyakarta, D. Solo, E. Pekalongan, F. Palembang. Baiklah, mari kita singkirkan satu jawapan yang salah. Itu dia, 1 minit anda bermula dari sekarang. ada Solo atau Jogja. Solo atau Jogja? Rasanya Solo atau Jogja. Mendung is Mega more mendung. to cuaca. Cuaca banyak tempat yang berawan. Mungkin bentuk dia lah. Yalah macam awan lah. Awan. Jadi dia banyak awan. Anda harus kuncikan jawapan sebelum masa tamat ya. Solo. Kami kuncikan D, Solo. Baiklah. Kita kuncikan jawapannya di Solo. Nampaknya ini juga anda berempat macam kurang pasti ya. Tiada di antara anda yang suka memakai batik? Tak. Bisik-bisik. Bukan rahsia. Bisik-bisik. Kalau selebriti, ada yang suka memakai batik? Ya, Mas, silakan. Ya, Mas Zuhairi. Saya tak suka pakai batik. Tapi saya pernah melukis batik. Pelukis. Menggunakan canting. Cuma saya tak tahulah pattern apa yang saya lukiskan tu. Tetapi, tadi kita ada bincang lah bagi saya, sebab warna dia biru, pasal mendung. Tak tahu lah, mungkin Bali agaknya. Bali mendung kot. Tidak mengapa, mari kita lihat dari manakah motif ini. Itu dia, B. Cirebon. Sebenarnya asal usul motif ini dikaitkan dengan kedatangan bangsa Cina. Bangsa Cina ke Cirebon. Sebab tu bila anda lihat tu, corak-corak tu ada macam pengaruh Cina sedikit. Nampak tak? Tidak mengapa, nampaknya anda tidak mengumpulkan sembarang wang setakat ni, belum lagi. Tapi mana tahu untuk soalan seterusnya ni, tuah anda di situ. Berapa bintang anda ingin gunakan untuk sihat segar? 2 bintang. Baiklah, 2 bintang. Mari kita lihat soalan bagi sihat segar. Pada peringkat kehamilan manakah degupan jantung janin atau bayi bermula? A. 6 minggu, B. 8 minggu, C. 10 minggu, D. 12 minggu, E. 14 minggu, F. 16 minggu. Kami akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya tahu agak pelik, tapi saya masih muda dulu, tak sabar nak ada anak. Jadi dah biasa baca pasal baby ni lah. Okey. Kalau tak silap saya, 6 minggu.
Rasanya ada terfikir ke dulu? Ya, I think 6 minggu. Okay. Kan? Ya, logik. Kita Yalah, kunci. kunci lah. A, Kita kunci. 6 minggu. 6 minggu. Kita kuncikan A 6 minggu. Baiklah, kita akan kuncikan jawapannya A. Not bad, Noman, walaupun anda belum Ya. berumah tangga. Belum rumah tangga pun. Tapi anda dah buat research Adalah baca-baca pasal baby. Bila akan tumbuh mata dia, bones dia semua. Pernah baca lah. Kalau ibu-ibu kita ni, Sebab rasa macam kalau 6 minggu kadang-kadang kita masih belum boleh dengar tau heartbeat. Dia tengok growth aja. Dia macam okey ada dia punya ke tak. sac ke yolk dia ke. kalau Zuhairi, sebab anda kan selalu pakar. Bidan kan? Saya bidan. Awak yang tolong scan Apply gel aja. Saya ikut diorang lah. Sebab saya kurang pasti. Awak tahu pula Tadi- apply gel. Tadi saya cakap 12 minggu. Izan kata lambat sangat. Ya, degupan pertama apa? Kita lihatlah sama ada Noman tu dia baca buku teks tu betul ataupun tidak. Mari kita tengoklah kemahiran dia mendalami dalam badan kita. Betul atau tidak. Yeah. Ready to be a father. Sekarang kita dah tahulah Noman tu sebenarnya dah bersiap sedia sangat-sangat. Baiklah, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Tahniah. Okey, itu dia. Terus semangat. Anda ada 3 lagi soalan. Untuk soalan yang keempat ni anda nak gunakan berapa bintang? 3 bintang. 3 bintang. Mari kita lihat soalan dalam topik Detik Sejarah. Nama Parsi berasal dari nama kaum nomad Parsa yang memilih untuk menetap di bahagian barat daya Iran satu ketika dahulu. Apakah nama ibu negara Empire Parsi? A. Babylon, B. Persepolis, C. Baghdad, D. Shiraz, E. Nineveh, F. Hamadan. Baiklah, mari kita singkirkan 3 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Jangan malu-malu, anda boleh bincang dengan kuat. Persepolis. Ingat, anda harus kuncikan sebelum masa tamat. 15 saat lagi. Saya rasa Babylon, tapi kalau Ali yakin dengan B, pilih B je. Masa tu. Ada 7 saat. Cepat. 5 saat lagi. Kita kuncikan B. Kita kuncikan jawapannya B. Kenapa macam kalang kabut tadi? Sebenarnya sebelum jawapan yang kita dah singkirkan tadi tu, saya memang dah terus kata A, Babylon. Tapi Ali pula kata B. Jadi saya kurang pasti. Jadi saya rasa mungkin Ali lebih yakin dengan B. Okey, tidak mengapa. Mari kita lihat sama ada anda mendapat jawapan yang betul ataupun salah. Silakan. Jawapan yang betul. Saya dari tadi perhatikan je Abang Ali tahu. Sebab dia tengah tunggu jawapan yang betul tu, dia berdebar-debar. Sebab ni kalau salah habislah aku. Pressure sangat. Tapi tahniah, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Anda ingin gunakan berapa bintang untuk soalan yang kelima ni? 3. 3 bintang. Baiklah, 3 bintang untuk soalan yang kelima. Mari kita lihat soalannya. Apakah filem pertama buatan Singapura yang dijemput secara rasmi untuk menyertai Festival Filem Cannes ke-50 pada tahun 1997? A. One Leg Kicking, B. Apprentice, C. The Maid, D. Turn Left, Turn Right, E. 12 Stories, F. Kallang Raw the Movie. Baiklah, kami akan singkirkan 3 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. 12 Stories pernah dengar. 12 Stories. Sebenarnya Turn Left, Turn Right saya tak pernah dengar. Saya pernah dengar Apprentice dengan 12 Stories. Tapi saya tahu bukan Apprentice. Ya. Tapi 12 Stories pernah dengar masa sekolah menengah dulu. Okey, nak kunci je? Kuncikan E 12 Stories. Baiklah, kami akan kuncikan jawapannya E. Okey.
macam mana tadi perbincangannya? Nampak macam confident sikit. Memang yakin bukan B lah apprentice. Pasal apprentice tu saya tengok bila saya dah dewasa. Tapi Ismas kata masih dia sekolah menengah, dia pernah dengar 12 Stories. 12 Stories. Oh, mari kita lihat. Tuah jawapan yang betul. Tahniah. Senyum aja Abang Ismas filem 12 Stories ni berbahasa Mandarin dan dibintangi oleh Jack Neo dan ditulis dan diarahkan oleh Eric Khoo. Okeylah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 untuk soalan yang kelima ni. Baiklah. Soalan yang terakhir dan anda hanya tinggal 1 bintang. Kami akan gunakan 1 bintang tu ya untuk jelajah dunia. Mari kita lihat soalannya. Ini bendera negara Kosovo. Negara manakah yang juga memaparkan peta negara pada benderanya? A. Croatia, B. Montenegro, C. Cyprus, D. Bulgaria, E. Serbia, F. Macedonia Utara. Baiklah, kami akan singkirkan satu jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Ingat tak? Kosovo ada kena-mengena dengan Serbia. Tak, tapi bendera mana yang ada peta dia? Ada. Diorang pernah berperang. Malaysia bukan tak tahu antara Montenegro dengan 10 Serbia. saat lagi. Serbia. I think I just put my Anda harus kuncikan jawapan 5 saat lagi. Kita kuncikan E. Serbia. Baiklah. Kita akan kuncikan jawapannya. Okey. Rasanya macam tak sempat tadi ya. Ya. Kenapa akhirnya anda memilih E. Serbia? Pernah macam ada rasa Kosovo ni ada kena-mengena dengan Serbia sikit. Pasal mungkin bendera dia pun ada. Pasal diorang berebut wilayah juga dulu. Kalau selebriti kita ada yang suka tengok bendera-bendera? Selalu tengok bola kan. Jadi kadang-kadang diorang tunjuk Bendera dia kan. Saya ingat Croatia memang tak ada. Montenegro pun saya macam tak ingat lah kalau ada peta dia ke tak. Kalau tak silap saya, Cyprus dia ada gambar. Tapi gambar burung ke gambar binatang tak salah. Tidak mengapa, kita jangan pressure. Mari kita lihat sama ada studio ni warna hijau ataupun warna merah. Silakan. Malangnya. Bukan ya, Norman. Mungkin anda nampak waktu gambar, tengok tu binatang tu sebenarnya menyerupai. Dia menyerupai binatang tapi sebenarnya memang peta mungkin. Tidak mengapa, nampaknya tuah anda setakat ini sahaja. Mari kita lihat wang yang dikumpulkan dalam pusingan kedua ini, $1,500. Dan mari kita lihat jumlah keseluruhan dari pusingan pertama dan juga pusingan kedua. Itu dia, $3,000. Anda bolehlah baca-baca dulu, buat research untuk soalan yang terakhir ni. Mana tahu tuah anda untuk mendapat wang tunai sehingga $13,000. Kita akan berehat seketika, kita akan kembali selepas ini dalam Tuah 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Kita dah sampai ke pusingan yang terakhir iaitu pusingan yang ketiga. Sebelum kita mulakan, mari kita lihat dahulu jumlah wang yang telah dikumpulkan setakat ini. Itu dia $3,000. Tahniah. Dan dalam pusingan yang ketiga ni, kita beri peluang untuk anda memilih topik yang anda inginkan. Okey? Untuk ketahui cara-caranya, mari kita lihat VT ini. Pusingan terakhir, pasukan harus menjawab satu soalan bonus.
peserta harus memanah untuk mendapatkan satu nombor yang terkait dengan soalan topik yang hendak dijawab. Setelah soalan dibacakan, pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika pasukan meminta pilihan jawapan dan jawapannya betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Jika pasukan memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapannya betul, mereka akan memenangi $13,000. Semoga berjaya. Itu dia. Anda dah Ini bincang bintang menjali. topik yang mana satu menjadi idaman hati? Jelajah dunia. Okey. Okey, kalau anda ingin jelajah dunia, maknanya anda harus memanah nombor 8 ataupun bintang. Dah sedia? Ya. Nampaknya Ali akan memanah sekali lagi. Sila ambil posisi anda. Okey, mari kita kasih semangat pada Ali. Bintang, bintang, bintang. Oh, ini bermakna kami akan berikan topik yang nombor 8 iaitu jelajah dunia kepada anda. Okey, selebriti, kita kasih semangat sekali lagi. Kalau anda semua dah bersedia, mari kita lihat soalan yang terakhir. Silakan. Namakan negara penghasil kopi tertinggi di dunia. Anda mempunyai 1 minit untuk bincang sama ada anda inginkan pilihan jawapan ataupun nak terus jawab. Okey? 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya pernah baca Brazil. Cuma tak tahu sekarang ni ada tak negara lain yang dah pernah ni. We just trying to... Sebab kalau 40 saat. kita ambil pilihan jawapan pun, dia akan kasih Brazil, dia akan kasih yang lain. Lain juga. So when the question come out, so straight away my mind was Brazil kan? Brazil. 30 saat lagi. Kena pilihan. Nak lock pilihan. Semua dah confident Brazil? Okay. Okey, kita jawab. Lock. Kita lock. Oh, anda ingin menjawab terus? Kita akan tamatkan masa. Okey, anda boleh jawab. Brazil. Okey, Brazil. Kita dah kuncikan jawapan anda, Brazil. Wow, nampaknya anda sangat yakin. Anda tak nak langsung pilihan jawapan. Kenapa? Anda percaya sangat dengan Noman ke? Tak ada, sebab soalan ni 4-4 memberi Kita satu negara yang hati sama. Negara sama. Anda tahu kan, kalau anda tidak memilih pilihan jawapan dan jika jawapan anda salah, anda hanya membawa pulang tadi $3,000. Ya. Tahu? Tahu? Kita confident. kalau boleh nak bantu anda untuk beri pilihan jawapan, tapi anda sangat yakin. So saya rasa kalau dapat Sayang pilihan tau. jawapan pun, kalau kita nampak Brazil, kita akan pilih Brazil juga. Kalau anda bertiga, adakah anda setuju dengan jawapan mereka? Saya teringat saya ternampak satu interview ni, Sofia Vergara. Dia daripada Colombia. Tapi dia berbual pasal kopi. So bila saya teringat tu, saya tu bilang orang, Colombia kopi banyak kan, gini-gini. Sekali si Norman pun cakap Brazil, Colombia. Saya cakap, mungkin itu jawapannya. Tapi Colombia dengan Brazil lain. Saya teringat, terus saya macam Colombia ada Brazil, dia macam ada ni lah. Gabungan lah. Tapi kalau nak katakan kopi yang famous yang kita selalu pakai is Arabica. Bukan daripada Arab ke tu? Arabica bukan kedai dekat Arab Street. Arabica Bean. Bukan Java Bean. Java Bean. Atau Java Bean. Sebab orang Indonesia pun kuat minum kopi. Kopi luwak ada, bermacam-macam kopi dia ada. Tidak mengapa. Mari kita lihat sama ada anda mendapat jawapan yang betul ataupun tidak. Silakan. Ini bermakna anda berjaya membawa pulang berapa? $13,000. Tahniah. Nampaknya tuah menyebelahi anda. Tak sia-sia suka minum kopi bang lepas ni boleh belanjalah Noman pergi Brazil bersama. Baiklah, tahniah sekali lagi kepada kumpulan kita pada hari ini. Pada minggu hadapan kita akan saksikan sama ada tuah yang sama akan menyebelahi kumpulan pada minggu hadapan ataupun tidak. Jadi bersama dengan kami pada minggu hadapan dalam Tuah 13.